Pokoknya ikannya unik, tangkap saya tak tahu. Assalamualaikum dan salam sejahtera tuan-tuan penerima hakim sekalian. Perkenalkan, nama saya Muhammad Arfikri bin Mazwan selaku pembentang dan rakan saya Muhammad Haji Ifan bin Zulkifli selaku pengendali teknikal. Pada hari ini saya akan mengupas satu topik perbincangan yang sangat menarik, iaitu cara untuk menerapkan elemen fasiliter dalam kalangan warga sekolah. Sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, saya terlebih dahulu ingin meneliti apakah maksud fasiliter dan apakah maksud warga sekolah. Fasiliter ialah keupayaan menggunakan teknologi dan mengetahui sama ada kita boleh ataupun tidak boleh menggunakan teknologi dengan sewajarnya. Manakala takrifan kepada warga sekolah pula ialah individu yang bertugas ataupun belajar di sekolah. Pada hari ini saya akan mengupas topik perbincangan ini mengikut pengkelasan 5 elemen fasiliter, iaitu yang pertama kesedaran siber,
yang kedua komunikasi, yang ketiga pemikiran kritis, yang keempat kreativiti dan yang kelima kerjasama. Yang pertama, cara untuk menerapkan elemen fasiliter dalam aspek kesedaran siber. Fasiliter boleh diterapkan melalui pelaksanaan program dan aktiviti keselamatan siber. Seperti yang semua sedia maklum, bahagian sumber teknologi dan pendidikan telah saban tahun mengadakan pertandingan-pertandingan cabaran video keselamatan siber. Program seperti ini amat sesuai untuk diimplementasikan dan disesuaikan di peringkat sekolah agar semua warga sekolah cakna dengan keselamatan siber. Sebagai contoh, pertandingan yang saya sedang sertai ini juga boleh diadaptasi di peringkat sekolah sebagai minggu fasiliter dengan menyesuaikan beberapa aktiviti seperti teka silang kata, penghasilan poster, penghasilan buku skrap secara digital berkaitan dengan keselamatan siber. Selain itu, bagi memastikan komponen fasiliter ini sampai kepada semua warga sekolah, hebahan berkala juga perlu dilaksanakan. Terdapat pelbagai cara hebahan berkala tentang keselamatan siber dapat dilaksanakan. Sebagai contoh, pihak sekolah boleh membuat hebahan dan memberi maklumat secara semasa hari karnival co-curriculum sekolah ataupun melalui pelbagai aplikasi seperti Telegram, laman muka buku dan laman sesawang sekolah. Tuan-tuan juri sekalian, menurut laporan daripada United Nations Children Fund, terdapat 3 daripada 10 golongan rakyat Malaysia menjadi mangsa buli, manakala lagi 457 ataupun 9% daripadanya mengaku menggunakan platform digital ini sebagai tempat untuk mengganggu dan membuli, manakala lagi 63% tidak menyedari bahawa terdapat bantuan talian buli siber. Justeru pada pendapat saya, pelaksanaan modul keselamatan siber ini sangat membantu murid untuk mendapatkan maklumat yang tepat. Bertepatan dengan langkah Kementerian Pendidikan Malaysia, suka saya memetik daripada artikel Astro Awani yang bertarikh 12 Februari 2020. Kementerian Pendidikan Malaysia dan Cyber Security Malaysia telah merancang untuk memperkenalkan modul keselamatan siber di 300 buah sekolah di seluruh negara. Modul ini terdiri daripada beberapa topik seperti adab dalam talian, keseimbangan masa penggunaan internet, media sosial, buli siber dan keluarga negaraan digital. Langkah ini perlu diimplementasikan oleh semua warga sekolah di sekolah masing-masing secara berjadual agar elemen fasiliter ini dapat diterapkan. Selain itu, bagi masjid Allah SWT. Yang kedua, cara untuk menerapkan elemen fasiliter dalam aspek komunikasi dapat dilakukan melalui dua kaedah, iaitu kaedah yang pertama, hebahan maklumat secara maya, dan yang kedua ialah komunikasi PDPC seminar dan mesyuarat dalam talian. Tuan-tuan juri sekalian, pada 18 Mac 2020, negara kita telah digemparkan dengan Perintah Kawalan Pergerakan berkaitan dengan terjadinya krisis pandemik COVID-19. Menurut laman sesawang Majlis Keselamatan Negara, terdapat 6 arahan penting yang dikeluarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri berikutan dengan Perintah Kawalan Pergerakan. Dan salah satunya ialah arahan penutupan semua taska, sekolah rendah, sekolah menengah, institusi pengajar rendah, institusi pengajaran tinggi dan juga pra-universiti. Hal ini menunjukkan betapa pentingnya elemen fasiliter dalam memenuhi keperluan semasa warga sekolah. Penggunaan laman sosial dan laman sesama rasmi sekolah merupakan tempat untuk penyebaran maklumat, media utama penyebaran maklumat. Sebagai contoh, selain di samping itu, PDPC, seminar dan juga mesyuarat boleh dilaksanakan melalui portal Delima yang dilancarkan oleh Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia iaitu Datuk Dr. Habibah Abdul Rahim pada 15 Jun 2020, iaitu penggunaan portal Delima ini sebagai hak pembelajaran digital di Malaysia. Di samping itu, seminar dan mesyuarat boleh dilaksanakan melalui pelbagai aplikasi seperti Google Meet, Zoom dan YouTube Webinar. Sesungguhnya aplikasi ini sangat mudah untuk diakses di pelbagai peranti pintar dan komputer. Sudah tentu, kelebihan komunikasi di pelbagai hala dan dapat digunakan di pelbagai lokasi ini menjadi cara yang terbaik untuk memenuhi keperluan semasa warga sekolah, terutama sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan. Yang ketiga, cara untuk menerapkan elemen fasiliter dari aspek pemikiran kritis boleh diadakan dengan mengadakan kempen tak pasti jangan kongsi dan juga kemahiran rujuk silang pada PDPC. Kempen tak pasti jangan kongsi di peringkat sekolah boleh dilakukan pada program-program sekolah seperti Hari Karnival Co-Curriculum Sekolah dengan mewujudkan beberapa gerai pameran dan juga permainan yang menarik seperti kuis. Tuan-tuan juri sekalian, menurut laporan daripada Cyber Security Malaysia, terdapat 2,977 jumlah laporan daripada Januari hingga April 2019
dan Aspek Pelipur memegang laporan yang tertinggi iaitu sebanyak 1,963 kes. Hal ini menunjukkan betapa pentingnya peran penerapan pemikiran kritis dalam warga sekolah semasa PDPC. Selain itu, usaha ini dapat ditingkatkan dengan melatih kemahiran unsur silang iaitu proses pengesahan maklumat melalui dua kaedah. Iaitu kaedah yang pertama ialah perbandingan maklumat dan kaedah yang kedua ialah merujuk kepada pihak yang boleh dipercayai. Selain itu, kita juga dapat meningkatkan kemahiran ini dengan mewajibkan semua warga sekolah untuk merujuk kepada pihak yang lebih berautoriti seperti pihak guru dan ibu bapa. Yang keempat, cara untuk menerapkan elemen fasiliter dari aspek kreativiti. Boleh dilakukan dengan mengadakan lawatan ke pusat-pusat kreatif dan inovatif dan juga menyertai pertandingan dan latihan. Tuan-tuan juri sekalian, menurut kata mantan menteri di Jabatan Perdana Menteri iaitu Nancy Shoukry, artikel utusan Borneo Online, sesungguhnya pelajar yang kreatif dan inovatif ini akan menjadi seseorang yang sentiasa berfikir untuk mencipta, bercita-cita tinggi dan yakin pada diri sendiri. Inilah modal insan yang perlu kita lahirkan dalam menempuhi cabaran masa depan memasuki era 2020. Terdapat pelbagai tempat yang bercirikan kreatif dan inovatif di Malaysia. Sebagai contoh, koridor raya multimedia sebagai hak inovasi kepada pengguna dan pengeluar teknologi. Selain itu, pusat inovasi dan kreatif global di Cyberjaya iaitu MAGIC mampu menjadi tempat yang mempunyai pengetahuan inovasi yang mendalam tentang tren teknologi dan jenis keperluan pekerjaan di masa akan datang. Di samping itu, para pelajar dan warga sekolah perlulah mengambil peluang dengan menyertai pertandingan-pertandingan yang bercirikan kreatif seperti pertandingan mekatronik yang dianjurkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia, pertandingan melukis komik menggunakan grafik komputer Yayasan Pendidikan Antartik Sultan Ejen, dan yang terbaru ini pertandingan melukis watak animasi kemerdekaan terbuka kepada semua pelajar sekolah anjuran Malaysian Digital Economy Corporation. Yang kelima, cara untuk menerapkan elemen fasiliter dari aspek kerjasama boleh dilakukan bersama dua pihak, iaitu yang pertama pihak Persatuan Ibu Bapa dan Guru dan yang kedua ialah agensi luar. Menurut laman sawang academia.eu, sarana ibu bapa dan sekolah mampu mengukuhkan penglibatan ibu bapa, komuniti dan pihak swasta ke arah pencapaian aspirasi murid. Kerjasama PIBG kepada sekolah memberi impak yang mendalam untuk meningkatkan budaya fasiliter. Sebagai contoh, bantuan dari segi PIBG ialah bantuan dari segi dana ataupun bantuan dari segi kemudahan peralatan ICT seperti komputer, kemudahan capaian internet dan pemancar bila tercair. Yang kedua, kita boleh juga mengadakan kerjasama bersama agensi luar. Seperti yang semua saya maklum, agensi luar ini merupakan peranan pihak yang peranan dalam membangun modal insan yang cemerlang. Terdapat beberapa agensi luar yang berperanan penting dalam membangunkan dalam membuat elemen fasiliter melalui beberapa kaedah seperti buat bicara, taklimat, ceramah dan latihan. Bagi memastikan pihak sekolah mendapatkan latihan yang mencukupi, pihak sekolah boleh menjemput tenaga bakar daripada pihak-pihak penyedia industri seperti IFP, IQBN dan agensi MARA. Kerjasama dengan MDEC juga boleh dilaksanakan dengan mengambil peluang di pelbagai platform yang telah disediakan. Sebagai contoh, MDEC telah menyediakan pautan e-pembelajaran seperti UKSR Flick, PT3 Flick, SPM Flick, saluran YouTube Twitter TV dan saluran televisyen TVIQ. Kerjasama semua pihak ini amat membantu warga sekolah untuk melahirkan generasi yang fasih digital. Kesimpulannya, cara untuk menerapkan elemen fasih digital kepada dalam kalangan warga sekolah perlulah merangkumi kesemua elemen 5K yang terkandung dalam fasih digital dalam usaha untuk mewujudkan generasi regulasi industri 4.0 yang berdaya saing, kompeten dan positif. Sekian, terima kasih. Okey, Pak Bela ada. Dengar. Okey, sekejap. Salam dunia.
tunjuk di sekolah anda yang menyatakan bahawa fasi digital di sekolah anda telah tercapai? Apakah petunjuk-petunjuk yang dapat anda nyatakan kepada saya bahawa program-program anda telah berjaya dilaksanakan di sekolah anda? Okey. Sudah ada. Terima kasih, Dai. Okay, kita berlaki dalam menu ini. Maafkan ya tuan. Okey, pihak sekolah kami ada juga mengadakan latihan secara online. Sebagai contoh, kuis-kuis yang cikgu telah sediakan. Kuis-kuis berkenaan pembelajaran yang cikgu telah sediakan.
Okey, lagi okey. Selain itu, pihak sekolah mendapat bantuan daripada kerajaan untuk mengadakan bilik akses sebagai tempat untuk kami mencari maklumat. Bilik akses itu dapat daripada bantuan kerajaan. Dan kami belum menggunakan bilik akses itu sebagai tempat untuk membuat fasiliti ini. Okey, sekian, terima kasih Tuan Minah Hakim. Okey, ada Rubaki Smith. Ada wakil lagi, okey. Allah SWT. Okey. Okey, terima kasih Kedah. Selepas kita, kita akan ke Sarawak. Okey, kita pergi ke Sarawak. Okey, Nuan, okey. Okey, dah. Okey, masih tuan. Okey, jaga diri. Tak ni yang merah ni. InsyaAllah kan. Tuan jaga diri kat Tuan. Adik-adik. Lama tak boleh apa. Bye-bye Tuan. Okey, bye. Cakap pasal Kedah, bila nak main sini? Orang Kedah ke? Dia pun orang Kedah ke?